Mau didi mesti didi lagi. Didi yang didi. Rorororan hati. Aku. Hari kena. Kalau mau didi didi kena. Udah kena doroga. Orang peta doroga. Orang ini doroga. Gak deh gua, zahar gak silkan apa ya, alat tik. Ada tihindo kena Easter, ada tihindo alat dalam mana kena gereja, ada orang korea cila, nihar. Bihara orang Orissa orang leh orang kulit kita nihar do, sab do juda gya. Unten ko hordo kumeta, kudi orang do, kudi a nihar kumeta. Alat sa dungka sa do jarkan do santhal pagan do unka do bang. Alat do kudi orang do, kurawa nihar le meta. Anjung kapal dumka seran mah abuho Bihar aja Orissa aran dari jiduk mana kudi ora ada kudi aneh kau meta yang kembang kena kuda kudi ora ada kuda aneh kena ada orang kelih cila ar ese hisat itu mati hindu kena ya bah bah tindak kau lari aja pura legati ada umdara kau ya melihat lagi media-media t-shirt. Siapa tahu ya? Siapa tahu? Unak kata her, unak kuli udah kenal buku tahu. Armin, Amin, Om udah tahu ya, ada mas. Nuam nuam kusi kan gian, ya? Nuam mau kusi kena? Kawata ya. Cepat. Baik, cepat. Unak harap orang kamera ada. Unak kau keluar luka, cepat. Dia kita le, anu punya kau nuku arai bola. Kau betah do, Kaisa, arah jauh kenapa Kaisa? Nak guna tapi guna tapi, kau bina tak tu arah jauh kenapa? Kau tu betah. Ya harus, kau tahu tak? Untuk kau. Belau, belau. Udah buriah, ayam kati buriah kena. इंट्रोडक्शन वाला पहला डबो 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 हैं तुम बोलते हो मौजते मौजते वो तो आउट कंट्री है नहीं तू ले ले भाई ना अतं मैं आया पर नहीं है तो उसल मछली को दो चूक नहीं है प्यार ताल मछली तीन बाहर तो बाहर कंगे आता चीप ना लाइन वाले बनुआ बुझ जाते लाइन गड़बड़ का ना तो दा भेड़ का लाइन जूथ ना ताले हैं ताऊ को दा लाइन जूथ है इसका तो पूरा पचर हुई है पूरा बहादा हुई है दा आर दा हो बच्चे जूथ में है हो हे मुझे तो पहनो ही नहीं तो क्या है तो बुढ़िया है मार आ बुढ़िया मारांगे मुझे तो नहीं दोरोगा औरे पेटो फरोगा घोड़ा नहीं दोरोगा Cukup leh, cukup leh. Ikan apa? Ini dengan apa yang ikan? Apa? Eh, siapa? Buat kita. Siapa buat kita? Apa yang ikan apa? Buat kita. Tapi gadisku, tiada orang tu sah din. Nanti tiada orang mana pernah berdan jam ke? Salah salah len, awat ko, tahun ni ramna apa, ukuran pon ko, arah naik ko, arah bapa mana ni kira, entah kau cila kena, arah ulah tu mobile pura down na, sujud pun ada banyak jual piye, ulah pura dah le, ye na, pura bah le katih na, pura le pucuk kita dah le dul kita, pura mobile sujud pun ada bapa punya le dah. Cepat juga, darah dah punya lah, darah dah. Nanti ini orang tu cakap orang tu nak, nak jom segi, kita road kerat orang tu kalau. Gede guna sokong juga na, tapi jadi guna kaj siang tu sini cik kita ini, jadi kita yang kita sokong itu kita tu kena sok sok dosa. Jalan hard gigi, gede hati kita jalan kuat. Nah, ya, orang sokong itu, amari. Tapi gadeku, tiga kita lari situ situ. Alat itu memilih kerana tanam kena musim cek, kembang kena, jadi semua lebih baik lah. Aisyah, ada situ kerja.
Ya dah lah cukup juga kena. Mau didi mesti didi lagi. Didi yang didi. Rona hati te. Aku. Hari kena. Pulang mandi didi didi kena. Eh, nyapa sari kali nyapa guna pelih dah. Mau didi. Am didi didi kali. Am ini mesti didi, anu mesti didi am didi. Baraya ini thok nama. Bara ni dikah am didi kian. Yang di ki. Sana rona tak sampai. Maya. Botor ada na. Ina biji biji kali tengah kena kita edit kena. Mana tu ini? Eh? Ibu cerita. Kamu cerita na hou. Salah. Kena. Ma, tuan cuti apa? Ma, tuan cuti apa? Ma. Cuti apa? Baru. Cepat, cepat ni ke? Makan lebih. Itu kata dia. Makan leher dan cakap kata orang tua. Anjung kita siapa anjung kita? Eh, tu dia. Ini cuma ini tu. Alah, lar siapa lah? Siapa tiga tahun lepas? Ini pernah buat dia. Ini hotel anjung kita ni buat jalan sim juga kena. Hei tu, makan berapa kena? Lar lagi. Hei, buat jalan sim jadi sim juga jumpa dia. Otak yang kita ada buat dengan sim juga. Abinya wedding lah sebenarnya. Apa yang kita tengok ni? Pernah jom makan teh? Eh, sering jom makan teh. Aduh. Em balah em kas kita tu terkakan teh. Langgau terkakan teh kau. Em orang ni. Oh, entina berapa? Ada sering berapa lagi ya? Masih anjir memang sering ini cakap ini. Unik apa dah? Unik apa dah? Ini main mana ya? Ini main. Unda kiri cakap cakap sering. Eh, mah unda kiri anjir memang. Haji mana unda? Haji mana sering lah. Haji mana unda kiri anjir sering lah untuk. Unda berada dalam unda kiri. Haji mana unda? Sering lah unda. Unda mana tu? Pot hero pun siap kuah. Hero. Santali kan? Apa yang bang? Heroin. Heroin. Nadi puding khusus ya. Honda kedai mana? Acha, Honda kedai nadi puding khusus ya. Ini mana? Nuhun ini khusus ya, Honda kedai nadi puding. Oh, ini tu lala yang mana? Lala ni tu bang na. Apa dah? Ini bang ini dah ini dah ini dah. Biaya pas lalaki. Apa dah kuli? Biaya pas lalaki. Biaya pas kuli khusus ya, nuhita tu, hero endo. Hero tu apa khusus gua? अच्छा तब गा देखो अलगियों का तब नहीं ठीक हिंदो इंदरियों का ना अरे बहुत कुछ जम है ना जम टाइट गर्म रहे बाप रे बाप जम है ना गर्म रहे लाइट तब बुना थोड़ा नरम रहे जम पूरे टाइट में ना चलो यार ये तो हमें पेंट आड़ा काम है पेंट दो काम स्क्रीन के दाह ठीक है जो मैं इधर लो उड़ा उड़ा से गया तो गाते को ना बाहर देना ब्लॉग निकाल के ठेका ना तो ना ब्लॉग तो नोट कर मच्छर दूँ जोहार